Baik, terima kasih Nur Lela di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelantikan Tan Sri Richard Melanjun sebagai Ketua Hakim Negara amat membanggakan rakyat Sabah. Ini kerana pelantikan itu merupakan yang pertama dalam kalangan rakyat Malaysia di negeri ini. Zahirkan penghargaan kepada kepimpinan negara, Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Jaujan Sambakong yakin pelantikan Tan Sri Richard sebagai Ketua Hakim Negara adalah berdasarkan merit selain pengalaman dan kekananan beliau dalam bidang kehakiman. Semoga Yang Arif Tan Sri akan dapat menjalankan tugas dengan baik demi untuk menjaga perundangan, ya, undang-undang di negara kita ini. Datuk Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah yakin Tan Sri Richard yang lebih memahami perundangan Mahkamah Anak Negeri di Sabah dan Sarawak dapat meningkatkan keyakinan rakyat khususnya dari kedua-dua negeri berkenaan. Sementara itu, Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri, Datuk Haji Aidi Mokhtar yang turut ditemui di Kota Kinabalu turut berbangga atas pelantikan Tan Sri Richard Malanjum. Sudah sampai masanya bagi orang Sabah merasa berbangga kerana Tan Sri Richard adalah anak Sabah, anak kelahiran Sabah dan dilantik sebagai Ketua Hakim Negara yang baru. Tan Sri Richard Melanjum mengangkat sumpah sebagai Ketua Hakim Negara berkuat kuasa semalam. Lebih 300 kes demam denggi dilaporkan di seluruh daerah Tawau sehingga 1 Julai lepas berbanding hanya 87 kes bagi tempoh sama tahun lepas. Daripada jumlah tersebut, satu kes kematian akibat demam denggi direkodkan sejak Januari tahun ini. Susulan peningkatan kes tersebut, Pegawai Kesihatan Daerah Tawau Dr. G. Navindran berkata, Pejabat Kesihatan Daerah mengeluarkan lebih 200 kompaun kepada penduduk kawasan terbabit termasuk Taman Semara, Taman Semara Mega, Kampung Rawa-Rawa Batu 4, Kampung Sentosa Blok 4, Sungai Balung, Batu 4 Toko Maria, Kampung Tinagat Batu 7, Kampung Kongsi 8, Tanjung Batu Darat KK Sahar dan Kampung Mangga Sungai Burung. Untuk pengetahuan semua di rakyat di Tawau, memang betul kes-kes denggi telah jauh meningkat dan untuk tahun ini saja setakat ini lebih 300 kes sudah kami rekodkan. Walaupun masih terkawal tetapi kami nak pertolongan daripada orang awam juga. Beliau bercakap kepada RTM di Tawau ketika mengulas penularan berita peningkatan kes demam denggi di Tawau menerusi media sosial sejak semalam. Masyarakat setempat turut diminta memberi kerjasama kepada petugas kesihatan untuk melakukan pemeriksaan dan kawalan nyamuk Aedes termasuk semburan kabus di dalam dan di luar rumah. Seramai 2,575 ketua keluarga dari 37 kampung di Kota Belud yang dilanda banjir tahun lepas menerima bantuan wang tunai RM500. Bantuan bertujuan meringankan beban penduduk terbabit yang mengalami kerosakan harta benda dalam bencana tersebut. Menurut Timbalan Menteri Tenaga Teknologi, Sains, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar, Isnaraisa Munira Majlis, pengagihan bantuan melibatkan peruntukan hampir RM1.3 juta itu disumbangkan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dan diuruskan Sekretariat Pengurusan Bencana iaitu Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Sambil menzahirkan penghargaan kepada semua pihak terlibat dalam membantu penduduk terjejas banjir tahun lepas, beliau turut mengingatkan penduduk di kawasan berisiko agar sentiasa bersiap siaga dalam menghadapi sebarang kemungkinan banjir. Isnaraisa menyatakan demikian dalam ucapan sempena Majlis Penyerahan Bantuan Bencana Negara di Kota Belud. Teks ucapan beliau dibacakan Timbalan Pegawai Perhubungan Parlimen Kota Belud, Muhammad Norazri Fauzi Nur Azaleh. Sementara itu, penerima bantuan yang ditemui bersyukur atas bantuan yang diberikan. Senang hati, Pak, sudah dapat bantuan. Nah, terima kasihlah. Mudah-mudahan panjang umur balik. Saya merasa bangga lah kepada kerajaan sekarang ini karena prihatin begitu, prihatin sangat kepada masyarakat. Semoga kerajaan sekarang ini akan melanjutkan bila-bila masa sekiranya ada bencana sebegini. Berterima kasihlah pada yang memberi bantuan, DEPAM dan bahagian kebajikan. Terima kasih di atas bantuanlah dapat meringankan beban kehidupan seharian lah.
Tahun 2017 merekodkan sebanyak 86 kali musibah banjir di daerah Kota Belud melibatkan 6 kali perpindahan ke pusat penempatan sementara. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali bersama Norlela di Angkasa Puri. Silakan Norlela.